Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. Kita bertemu lagi dalam segmen Daily Market Recap. Selepas beberapa hari, segmen ini tidak dapat saya buat kerana saya telah pulang ke kampung untuk menyambut Hari Raya Aidilfitri pada kali ini. Dan Alhamdulillah, tahun ini kita dapat bergerak dengan bebas. Tiada lagi PKP, tiada lagi halangan untuk kita pulang raya berkampung. Dan juga saya mengucapkan selamat Hari Raya kepada semua kawan-kawan yang terus setia bersama channel Syukri Saham Global. Dan saya juga memohon maaf sekiranya terdapat salah dan silap dari segi perkataan dan perbuatan terhadap kawan-kawan semua. Alright, so again, selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua kawan-kawan di luar sana. Alright, so bagaimanakah dengan performance 3 indeks utama US malam tadi? Ketiga-tiga indeks malam mencatatkan kenaikan yang sangat signifikan selepas daripada berita dan pengumuman FOMC oleh Jerome Powell pada malam tadi. Alright, Dow Jones Industrial Index meningkat 2.8% kepada 34,061 mata. S&P 500 meningkat 3% kepada 4,300 dan Nasdaq Composite meningkat 3.2% kepada 12,964. Jadi apakah headlines yang menggerakkan pasaran malam tadi? Jadi of course malam tadi kita mempunyai statement daripada Federal Reserve, daripada Jerome Powell, tentang penetapan interest rate di US. Alright, so Federal Reserve memaklumkan bahawa mereka akan menaikkan kadar faedah kepada 0.5% untuk bulan Mei 2022 ini. Dan kenaikan 50 basis point ini adalah seperti yang dijangkakan oleh pasaran. Dan seterusnya, Jerome Powell memaklumkan bahawa Federal Reserve akan meneruskan kenaikan 50 basis point untuk dalam masa yang terdekat ini. Walaupun terdapat kabar angin dan ura-ura bahawa berkemungkinan Federal Reserve akan menaikkan sehingga 75 basis point, tetapi Federal Reserve menolak pendapat itu. Dan ini menyebabkan market bertindak dengan statement yang dikeluarkan oleh Jerome Powell pada malam tadi. Dan seterusnya juga, Federal Reserve memaklumkan bahawa mereka akan start unloading pegangan bond-bond mereka bernilai 47.5 bilion setiap bulan, dan seterusnya akan meningkat sehingga ke 95 bilion setiap bulan. Jadi ini ialah headline utama malam tadi yang menggerakkan pasaran menjadi positif. Alright, seterusnya dari sudut data ekonomi, semalam US ADP melaporkan bahawa private payrolls meningkat hanya 247,000, lebih rendah berbanding dengan konsensus untuk 390,000 pekerjaan baru. Seterusnya, US trade deficit terus meningkat 22.3% untuk bulan Mac dengan mencatatkan lebihan import 109 bilion untuk bulan Mac sahaja. Dan seterusnya juga, data ekonomi dari ISM menunjukkan penurunan indeks kepada 57.1% daripada konsensus 58.3%. Dan seterusnya juga kita dapat melihat kebanyakan central bank akan meningkatkan kadar faedah dalam usaha untuk melawan inflasi yang semakin tinggi. Sebagai contohnya, India turut mengumumkan kenaikan paras interest, Australia juga mengumumkan kenaikan kadar interest, begitu juga dengan Bank of England dan juga ECB, dan begitu juga kebanyakan negara-negara lain turut sama mengumumkan kenaikan kadar faedah. Terusnya, bagaimanakah dengan performance aset-aset lain untuk malam tadi? Dollar index sedikit menurun 0.8%, gold meningkat 1.35% kepada 1,868, Bitcoin juga meningkat 6% kepada 40,000, US oil WTI meningkat 5.4%, stock Europe menurun 1.1%, London FTSE menurun 0.9%, Hang Seng Index menurun 1.1%. Alright, so itu ialah update untuk New York session pada malam tadi. Dan again, terima kasih kawan-kawan yang terus menyokong channel Syukri Saham Global. Kita bertemu lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum.